Rembak. Kau tengok lah. Adidas lagi tu. Masuk bola apa? Woi, cergas lah. Cergas. Boleh pelihara dia kontrak. Iya. Semangat kau nak, kau tengok. Nak, kau tengok lah. Ui. Nak. Kek itu. Oh, sudah trek itu kalau salah. Woi, kek lagi.
orang ambil gambar habis kok. Alright. Oh, ya.
Ya. Belum mati nih. Jaga. Plastik tu. Batu jaga. Ayah tayar. Undur. Cepat tayar deh. Cepatlah tayar deh. Nanti kita beli ya. Tayar kiri. Ni apa boleh tu? Thank you.
Medik lagi kah? Medik lagi kah, mau keluar? Medik. Okay, now.